Okay, first sekali ni mat guard gosok dia sampai jadi macam ni. Jadi macam ni. Kertas pasiak 1000. Kertas pasiak P 1000. P 1000 ah, P 1000. Dah siap gosok nak buat apa? Ni, buh setik ni. Ha, buh kat sini semua straight, buah-buah semua. Tapi sebelum buh setik aku tak mau tengok belum moist macam ni eh. Ha, biar licin macam ni tak apa. Dia buat lelak. Ha, lepas tu dah setik siap, nak lukis macam mana? Tak payah duk garu pala. Ni. Boleh print. Print je gambar apa pun nak print. Lepas tu hampa bubuh. Kau potong lah sikit kan tepi-tepi semua. Lepas tu hampa bubuh lah gam sekolah tu. Tempek kat sini ha. Lepas hampa tempek tu ha. Dah ni warna hitam. Sony ni pun warna hitam. Hampa ambil colour lain lah hampa potong ha. Untuk dia jadikan colour apa, colour hitam ni sama dengan body ni. Nanti dah siap hampa buang setip, dia jadilah warna hitam. Nampak tak? Gam sekolah. Okay. Nampak tak? Ha, kalau macam aku ni sonic biru. Bila sonic biru ni aku cuma perlu tinggal line hitam ni saja. Okay, aku kena potong bahagian ni untuk aku cat. Cat sini biru. Lepas tu sini biru. Ha, dan yang lain-lain lah. Tinggal line ni saja. Semua pun nak masuk kot. Ha tu dia. Nampak tak? Nampak tak cara tu? Cara tu mudah je. Okay, now sekarang dah jadi. Nampak tak? Nampak tak tu? Nampak tak? Tu nampak tak? Easy kan? Okay, sekian daripada video ini. Terima kasih. Lawak.